Semua narasi tentang masa lalu juga berkaitan dengan mengalami saat ini. Jadi mengapa kisah Musa diceritakan kepada saya? Satu, jika anda bertanya kepada saya siapa yang paling memahami Musa, itu adalah seorang pembunuh yang dipenjarakan kerana membunuh seseorang. Ini dalam satu makna adalah tafsiran sekular atau budaya terhadap kitab suci maksudnya kitab yang kamu anggap suci, kitab suci itu sendiri memperoleh kesuciannya dengan mentafsirkan dunia yang tidak suci. Yakni kitab suci memperoleh kesuciannya dengan mengangkat sesuatu yang tidak suci menjadi suci dan kekuatannya datang dari situ. Malangnya, keadaan dunia sekarang berada tepat di titik yang bertentangan 180 darjah dengan masyarakat yang digambarkan sebagai syurga dalam Al-Quran. Jadi adakah ini mungkin? Sebenarnya agama itu sendiri adalah kemungkinan, doa juga adalah kemungkinan. Kemungkinanlah yang menghubungkan kita dengan kehidupan. Istanbul. Salam sejahtera kepada semua penonton dari Okulu. Hari ini kita akan berbicara tentang sistem rujukan ganda dalam Al-Quran. Tetamu kita ialah Profesor Dr. Syaban Ali Duzgun. Selamat datang Profesor. Terima kasih. Apa khabar? Terima kasih. Anda pula? Terima kasih banyak. Semoga Allah berkati. Terima kasih Profesor. Kami ingin terus berbicara tentang Al-Quran. Menurut anda, adakah mungkin untuk mempunyai satu sistem pemahaman yang dapat merangkumi masa lalu, masa depan dan masa kini dalam memahami dan mentafsirkan Al-Quran? Hebat. Sebenarnya anda telah memulakan dengan penekanan pada masa. Maksudnya kita mempunyai sebuah kitab di tangan kita yang kita harapkan dapat memberikan perspektif tentang masa lalu, masa kini dan juga masa depan. Sekarang dalam hubungan kita dengan kitab-kitab atau mesej ilahi, kadang-kadang kita boleh terbawa-bawa dengan harapan yang berlebihan atau jangkaan yang terlalu tinggi. Jadi kitab ini sebenarnya bagaimana? Akhirnya Sebelum menjadi sebuah kitab ia adalah satu seruan atau ucapan dan dalam sifat seruan itu sendiri adalah untuk menawarkan penyelesaian kepada manusia pada saat ia ditujukan jika ada masalah atau kebuntuan di situ untuk membukanya Adakah ini yang diharapkan? Maksudnya sekurang-kurangnya seruan itu mengutamakan masalah pada saat ia ditulis atau jika kita bercakap tentang kitab suci masalah pada zaman penurunannya kemudian kita boleh bercakap tentang proses seruan itu menjadi sebuah kitab. Tetapi apakah yang kita harapkan? Oleh kerana kita mengatakan bahawa melalui sebuah kitab suci dan melalui kitab suci itu seorang makhluk yang memiliki pengetahuan tentang masa lalu, masa kini dan masa depan yang pengetahuannya tentang apa yang akan berlaku tidak dapat dipertikaikan berbicara kepada manusia maka diharapkan dia akan menghasilkan sebuah peta konsep yang mengambil kira semua kategori masa lalu kini dan masa depan manusia, kategori pemikiran, kategori emosi dan semua aspek ini. Oleh itu, sebenarnya harapan kita tidak berlebihan, harapan kita tidak terlalu tinggi, oleh kerana kita akan membetulkan istilah penulis dalam konteks kitab suci sebagai sesuatu yang ilahi, tetapi apabila saya membaca karya mana-mana penulis dengan harapan yang tinggi, saya ingin penulis itu memenuhi harapan saya. Jadi apabila saya membuka dan melihat sebuah kitab Ilahi, saya juga ingin menghilangkan kesedihan saya terhadap masa lalu dan Al-Quran menyatakan hal ini. Sebagai contoh, orang yang beriman tidak mempunyai kesedihan terhadap masa lalu mereka. Sekarang, membersihkan masa lalu berkaitan dengan kehidupan manusia kerana apa yang kita sebut sebagai masa lalu adalah kenangan dan ingatan kita ingatan ini, kenangan ini sama ada secara peribadi, secara masyarakat, sebagai bangsa atau sebagai tamadun boleh terbentuk daripada trauma maupun kemenangan. Adakah ia benar? Akhirnya, kehidupan ini penuh dengan naik turun. Kita panggil ini kehidupan beritma. Tamadun dan masyarakat juga menyesuaikan diri dengan kehidupan beritma. Sama seperti siang dan malam. Sama seperti musim-musim. Ini adalah teori sosial. Maksudnya, seperti mana fajar menyingsing selepas senja, seperti mana kita melihat tanda-tanda sebelum matahari terbenam, semua manusia mengalami perkara ini secara beritma. Maksudnya, ada kegelapan dan ada cahaya. Cikgu, sebenarnya kalau kita fikirkan seperti ritma jantung, jika tiada turun naik itu dan hanya menjadi satu garisan lurus, itu bermakna kehidupan juga akan berakhir. Ada satu aturan beritma. Di alam semula jadi juga ada aturan beritma ini. Dalam sejarah juga ada aturan beritma ini. Dalam kehidupan pribadi saya juga ada aturan beritma ini oleh itu perkara ini yang diajarkan kepada kita terlebih dahulu maksudnya ada turun naik dalam hidup jadi apabila kita melihat ke masa lalu memori dan kenangan al-Quran mengajarkan agar peristiwa-peristiwa yang melukai dan menyakiti kita tidak dibawa ke hari ini tidak dijadikan beban pada hari ini al-Quran menyatakan bahawa mereka tidak membawa kesedihan masa lalu dan menutup buku itu dari sudut falsafah sejarah kenyataan bahawa Allah menzahirkan dirinya sebagai satu kekuatan yang menyertai sejarah sebagai satu kuasa yang penuh hikmah adalah satu cadangan hikmah kepada golongan yang menjadi sasarannya jangan sekali-kali membawa beban masa lalu ke hari ini dan menyekat perjalanan hari ini Bagaimana pula dengan masa depan? Masa depan bagi saya hanya wujud sebagai satu ruang kemungkinan. Al-Quran melihat masa depan sebagai satu ruang harapan. Saya tidak mengatakan harapan umid kerana umud lebih menyeluruh, penggunaannya lebih jangka panjang. Ia menjanjikan satu harapan. Oleh itu ada satu perkara yang saya selalu tekankan tentang Al-Quran. Al-Quran bukanlah satu pangkalan data untuk kita. Jadi jika saya tidak dapat mencarinya, saya akan pergi ke sana dan membukanya dan melihat jika saya boleh menemuinya. Ia bukanlah satu pangkalan data seperti itu sebab utama seseorang berpegang kepada al-Quran dan kepada yang menurunkannya iaitu Yang Ilahi adalah kerana janji-janji yang terkandung di dalamnya. Kerana saya juga boleh menjanjikan banyak perkara kepada anda tetapi saya mungkin tidak dapat menunaikan janji-janji saya, saya mungkin gagal melaksanakannya. Namun jika Allah yang berjanji, dia tidak akan memungkiri janjinya, itu yang pertama. Manusia boleh memungkiri janji, boleh menunjukkan kelemahan. Allah tidak akan memungkiri janjinya. Kedua, dia juga memiliki kuasa untuk menunaikan janjinya. Oleh itu, perkara yang membuka pintu kepada agama, yang membawa seseorang ke pintu agama adalah janji-janji itu terlebih dahulu. Jadi apakah itu masa depan? Masa depan bagi kita adalah satu harapan dan di sana tiada kebimbangan. La raiba bermaksud tidak akan ada kebimbangan atau keraguan sama sekali. Jadi melalui al-Quran kita telah menyelesaikan dua perkara, dua sayap kita. Kita telah membincangkan tentang masa lalu dan masa depan. Untuk kesedihan kita di masa lalu ada penawar dan penjelasannya. Dan untuk masa depan ia juga menjanjikan sesuatu kepada kita mungkin akhirat mungkin syurga ada janji masa depan untuk perkara yang lebih indah ada janji untuk masyarakat yang lebih baik maksud saya mari kita bincangkan perkara ini puan fatma Maksudnya perbincangan al-Quran tentang syurga boleh dianggap sebagai satu simulasi. Ketika al-Quran membicarakan tentang syurga, ia sebenarnya adalah permintaan untuk membina sesuatu yang serupa di dunia ini. Jadi ia lebih memberikan nilai daripada sekadar satu fenomena. Oleh itu syurga adalah tempat abadi yang akan kita tuju selepas mati di akhirat. Namun membina sesuatu yang serupa di dunia ini adalah tanggungjawab kemanusiaan kita di sini. Paling mudah Al-Quran menyatakan bahawa di syurga perasaan dendam, benci dan hasad dalam diri manusia telah dicabut dan dihilangkan. Sekarang bawalah masyarakat yang anda diami ke satu tahap di mana mereka tidak saling dengki, tidak saling menjatuhkan antara satu sama lain. Maksud saya saya tidak hanya bercakap tentang masyarakat Turki yang anda diami. Malangnya keadaan dunia sekarang berada betul-betul bertentangan 180 darjah dengan masyarakat yang digambarkan sebagai syurga oleh al-Quran. Jadi adakah ini mungkin agama itu sendiri adalah kemungkinan, doa juga adalah kemungkinan. Kemungkinanlah yang sebenarnya mengikat kita kepada kehidupan. Ia juga boleh jadi sebaliknya. Kemungkinanlah yang mendorong kita untuk bertindak. Jika tidak, masumilah anda yang menganggap masa kini sebagai mutlak. Apabila anda terperangkap pada saat ini, itu bermakna semua harapan anda telah hilang. Jadi fikirkan dengan cara ini. Sebagai contoh, ketika Yusuf dilemparkan ke dalam perigi, saat itu tidak menjadi mutlak di situ. Ia tidak membeku kerana dia keluar dari situ dan berubah ke tempat lain. Nabi Muhammad katakanlah mengalami satu sekatan di gua Thur. Baginda mengalami satu kesempitan yang menjadi subjek ayat-ayat. Tetapi saat itu tidak menjadi mutlak, tidak membeku di situ. Kerana dari situlah ia datang. Iaitu, Anda memutlakkan momen itu? Kita tidak akan memutlakkan saat itu. Jadi, apa yang diberikan oleh Al-Quran kepada sasarannya adalah kehidupan. Ia mengalir secara dinamik. Tugas kamu adalah untuk menyertai kehidupan ini. Mengikuti aliran itu. Jangan sekat. Itu sudah cukup. Maksud saya, perkataan sebeha atau tasbih yang kita sebut dalam Al-Quran adalah aliran yang sempurna ia adalah aliran yang sempurna. Maksud saya anda akan melihat ini apabila anda membaca falsafah Muhammad Iqbal. Dia mengatakan bahawa bahkan zarah atom terkecil yang membentuk alam semesta pun mempunyai aku kerana ia berkhidmat kepada aliran. Dalam aliran itu satu peranan telah diberikan kepadanya. Ia tidak menghalang aliran itu. Jadi kini ia telah mengangkat kesedihan masa lalu, ia memberi harapan kepada masa depan dan memotivasikan kita tentang apa yang perlu dilakukan. Tetapi saya katakan bahawa masa lalu kini hanyalah satu ingatan, satu kenangan. Tidak ada kemungkinan untuk kembali. Tidak ada kemungkinan untuk mengembalikannya secara temporal. Masa depan masih belum wujud. Hanya ada rancangan dan keinginan. Itulah yang membimbing kita. Ada kebimbangan. Ia mendorong kita untuk berjaga-jaga dan sebagainya. Jadi pada hakikatnya kita hanya mempunyai satu unit yang nyata di tangan. Dan itulah saat ini kita mempunyai masa yang sebenar di antara apa yang sudah tiada dan apa yang belum tiba. Ahmed Ziauddin Gumushanewi memanggil ini yang kekal sekarang. Kini yang abadi iaitu masa sebenar yang melipat masa lalu dan masa depan lalu mengumpulkannya dalam dirinya. Jadi eh, pada saat ini sebagai individu yang aktif, sebagai subjek sejarah, hanya kita yang boleh bertindak, yakni Allah tidak akan turun ke bumi untuk memberi makan kepada seseorang yang kelaparan di sini. Itu bertentangan dengan hukumnya. Jika tidak, saya tidak akan wujud. Jadi dalam bahasa Al-Quran, segala keinginan sang penyampai adalah untuk mempengaruhi makhluk yang disapa olehnya dengan cara tertentu. Pertama sekali, ke dalam dunia pemikiran maksudnya apa yang benar apa yang salah satu perasaan kepastian dia akan menanamkan keraguan ke dalam seluruh pemikiran kemudian dengan perasaan kepastian ini dia akan menghilangkan keraguan tersebut seseorang yang telah mencapai keyakinan mutlak dalam sesuatu perkara akan bertindak pertama sekali mesti ada kepastian tiada keraguan selepas itu untuk membuat anda bertindak kali ini ia mula menyentuh dunia emosi anda sebenarnya ini adalah pedagogi maksudnya kita memberikan kebenaran kepada pelajar terlebih dahulu Maksudnya membantu orang miskin, orang yang memerlukan akan membawa kepada keharmonian masyarakat. Ia akan menyelamatkan mereka daripada kemiskinan. Adakah kita semua bersetuju tentang perkara ini kawan-kawan? Ya, kita bersetuju. Ini adalah maklumat yang pasti. Selepas itu kita turun ke dunia emosi kita. Kita katakan bahawa ini akan meningkatkan persaudaraan kita. Ia membina satu eh ikatan hati antara kita dan mereka. Dengan menyentuh perasaan ini, saya membina satu ikatan emosi yang begitu kuat sehingga pelajar berkata, "Kalau begitu mari kita pergi cari beberapa orang yang memerlukan dan bantu mereka, cikgu." Untuk anda dapat bertindak anda perlu melalui proses ini proses kepastian proses minda dunia emosi iaitu proses hati kemudian barulah proses tindakan tidak ada cara lain maksudnya untuk anda dapat bertindak anda perlu mengikuti proses ini itulah sebabnya al-Quran kepada pendengarnya terlebih dahulu menghilangkan segala keraguan apa sahaja yang dikatakan berkaitan masyarakat berkaitan akhirat ia ya, mula-mula membentuk minda anda berkaitan semua kategori yang boleh anda fikirkan. Selepas itu ia turun ke dunia emosi dan kemudian mengubah kehidupan melalui tindakan. Semasa melakukan ini, inilah yang kita maksudkan dengan sistem dia i yang kita jadikan tajuk. Apa yang kita maksudkan dengan sistem dui ialah istilah-istilah yang digunakan dalam Al-Quran kebanyakannya adalah istilah gaib, istilah metafizik. Mari kita beri contoh, akhirat. Apakah yang dimaksudkan dengan akhirat? Jika anda tanya kepada mana-mana orang biasa apakah itu akhirat, mereka akan berkata ia adalah kehidupan selepas mati. Ini betul tetapi ia adalah definisi yang tidak lengkap. Kita katakan bahawa pada satu hujung perkataan yang bersifat metafizik, di hujung yang lain terdapat unsur fizikal. Pada satu hujung perkataan yang berkaitan dengan Allah, di hujung yang lain terdapat manusia pada satu hujung perkataan yang berkaitan dengan akhirat, di hujung yang lain adalah dunia. Jadi yang menjadi tanggungjawab kita adalah akhirat, baiklah. Akhirat adalah kehidupan yang akan kita tuju selepas mati. Tetapi pada masa yang sama, akhirat juga adalah apa yang berlaku selepas saat ini dalam hidup saya. Saya sedang bercakap tentang satu perkataan yang bersifat duniawi. Satu perkataan yang bersifat duniawi. Dalam satu makna, ini adalah tafsiran sekuler atau budaya terhadap kitab suci. Maksudnya kitab yang kamu anggap suci, kitab suci itu sebenarnya memperoleh kesuciannya dengan mentafsirkan dunia yang tidak suci. Yakni kitab suci memperoleh kesuciannya dengan mengangkat sesuatu yang tidak suci menjadi suci dan kekuatannya datang dari situ. Sebagai contoh jika seseorang yang lapar tidak diberi makan maka nama Allah sebagai Ar-Razzaq pemberi rezeki tidak akan terserlah. Oleh itu nama Ar-Razzaq hanya terserlah apabila seseorang memberi makan kepada orang lain dengan menyentuh dunia nyata. Sebab itulah metafizik sebenarnya berhutang kepada dunia fizikal. Apa yang ingin saya tekankan dalam sistem dualisme ini adalah di sini. Anda juga biasanya mendefinisikan konsep-konsep melalui lawannya. Maksudnya, jika ada satu penegasan, Anda mendefinisikannya melalui penafian atau melalui kata yang berlawanan, dan dengan cara ini ia menjadi lebih mudah difahami. Anda juga menyarankan untuk membaca Al-Qur'an dengan rujukan dualisme seperti ini, fizik dan metafizik di sini atau di sana. Jadi kita telah melihat masa lalu dan masa depan melalui pendekatan ini, kita juga bercakap tentang masa kini. Tetapi pada zaman moden, kekal pada saat ini dan menikmati masa kini sering digambarkan secara sangat positif dan disarankan dengan penegasan yang kuat. Dikatakan bahawa manusia harus sentiasa berada pada masa kini, mengamalkan carpe diem, menikmati saat ini dan perkara ini dianggap sangat penting serta sering disarankan. Bagaimana anda melihat perkara ini dalam konteks Al-Quran? Jadi apa pendapat anda tentang pandangan yang mengatakan bahawa Al-Quran hanyalah kisah masa lalu dan tidak begitu relevan dengan masa kini atau masa depan? Seperti yang anda tahu, carpe diem iaitu menikmati saat ini, sebenarnya ada bahagian kedua juga, memento mori, maksudnya ingatlah juga tentang kematian. Sekarang saya benar-benar menyokong apa yang anda katakan itu. Maksudnya marilah kita hidup pada saat ini. Tentang itu memang tiada perdebatan. Semua kisah berkaitan masa lalu juga sebenarnya bertujuan untuk menghayati masa kini. Jadi mengapa kisah Nabi Musa diceritakan kepada saya? Siapa yang paling memahami Nabi Musa? Jika anda tanya saya, orang yang paling memahaminya ialah seorang banduan yang dipenjarakan kerana membunuh seseorang. Ya, bagaimana perasaan bersalah setelah mengambil nyawa seseorang maksud saya apa yang dialami oleh watak Raskolnikov dalam karya Dostoevsky. Rasa bersalah itu, azab batin yang dialaminya setelah membunuh dua beradik perempuan itu, semuanya menunjukkan pertarungan dan perhitungan dalaman seorang pembunuh dalam dirinya sendiri. Sekarang proses yang dilalui oleh seorang pembunuh selepas melakukan pembunuhan itu adalah kisahnya, latar belakangnya. Tetapi lihatlah pada satu detik itu masa lalu yang mempengaruhi saat itu. Al-Quran menceritakan kisahnya. Kisah Nabi atau lebih tepat lagi Al-Quran menceritakan kisah Nabi Musa kepada Nabi Muhammad. Dari mana? Kerana baginda sendiri akan mengalami peristiwa peristiwa yang serupa mengetahui kisah sesuatu peristiwa sebelum mengalaminya sebenarnya adalah satu langkah berjaga-jaga yang apabila berdepan dengannya dapat membangunkan kategori kesabaran melihatnya sebagai satu ujian dan menunjukkan bahawa pasti ada jalan keluar dari situ kita banyak memanfaatkan hal ini daripada Jung Gustav Jung iaitu sebagai seorang psikiatri dan psikolog Jung berkata begini saya telah belajar banyak perkara daripada kejahatan katanya. Sekarang lihat ayat saya telah belajar banyak perkara daripada kejahatan dalam tanda petik itu sebenarnya merupakan satu kolam pengetahuan untuk mengambil langkah berjaga-jaga dan sentiasa berwaspada agar kejahatan yang dialami oleh orang lain tidak menimpa anda. Al-Quran tidak menceritakan keseluruhan himpunan pengalaman manusia. Ia bukan sebuah buku sejarah. Ia juga tidak berminat dengan kronologi. Ia menceritakan kepada kamu peristiwa-peristiwa yang berkemungkinan besar berlaku dalam kehidupan setiap manusia. Kalau tidak dalam sejarah ada peristiwa-peristiwa yang begitu luar biasa sehingga sukar untuk dibayangkan oleh manusia. Sebahagian besar perkara yang diceritakan dalam tragedi Yunani sebenarnya tidak pernah berlaku dan tidak akan berlaku. Seperti peperangan antara dewa-dewa di sana, seorang dewa menculik anak perempuan dewa lain dan sebagainya. Kemudian datang pula kutukan-kutukan. Tetapi ada mesej yang perlu kita ambil. Ada teladan di situ. Tragedi Yunani adalah tragedi, tetapi dalam kehidupan manusia. Ya, betul. Ia adalah tragedi yang sangat sukar untuk masuk ke dalam kehidupan manusia. Kisah-kisah yang diceritakan dalam Al-Quran pula adalah peristiwa-peristiwa yang sangat berkemungkinan berlaku dalam kehidupan setiap daripada kita. Maksudnya, sifat Musa boleh terzahir dalam diri kita semua. Dari mana? kerana Musa pernah membunuh seorang lelaki saya juga boleh melakukannya akhirnya memang dia membunuh juga Nabi Yusuf pula peristiwa yang dialaminya seperti kes kecurian apa yang berlaku kepada saudaranya Bunyamin di Mesir dan sebagainya semua itu adalah perkara yang boleh berlaku jadi semua penceritaan ini maksud saya mengapa Al-Quran begitu banyak menceritakan kisah-kisah dan perumpamaan semua ini diceritakan supaya dapat memberi cahaya kepada kehidupan manusia yang hidup pada masa kini yang kita sebut sebagai carpe diem. Oleh itu, harapan masa depan, mengangkat kesedihan masa lalu dan sebagainya. Sistem dua hala yang saya maksudkan ini hari ini dikenali sebagai metafizik imanen, metafizik imanen. Maksudnya semua istilah yang kita gunakan dalam metafizik yang bersifat pembentuk, berstruktur dan mengandungi struktur seperti keadilan, kebebasan, keadilan saksama, kesamarataan, semua perkataan ini adalah perkataan metafizik. Semuanya metafizik kami tidak menghasilkan ini ini adalah perkataan yang sudah sedia ada namun jika anda membicarakan tentangnya tanpa mengaitkannya dengan dunia anda sendiri perkataan-perkataan ini sebagai istilah metafizik hanya berlegar-legar di udara sebagai contoh kejahatan kejahatan metafizik kejahatan adalah satu konsep metafizik tetapi apabila anda membawa perkataan kejahatan itu ke dalam dunia anda sendiri ia menjadi ketidakadilan ia dipanggil kezaliman dan pelakunya sedang berkeliaran di situ awak nampak maksudnya kita berdepan dengan satu peristiwa buruk dan mula mentafsirkannya apa yang berlaku di sini sebenarnya kejahatan ini eh memang wujud dalam sejarah manusia tidak ayat itu bermula dengan salah bukankah ini kejahatan ini bukan kejahatan. Sebaik sahaja kamu menyebutnya sebagai kejahatan, kamu menutup isu sebenar. Kerana jelas akhirnya persoalan ini akan berakhir dengan pertanyaan mengapa Allah membenarkan kejahatan atau mengapa dia menciptakannya. Lalu kamu mengabaikan pelaku sebenar. Padahal kerangka konseptual yang sepatutnya kamu bincangkan di sini ialah siapakah pelaku ketidakadilan, penyelewengan dan kezaliman ini. Lihat kita berada di dunia. Ini adalah metafizik imanen saya telah memindahkan perkataan metafizik kejahatan ke dunia ini dengan nama kezaliman. Dan pelakunya jelas, hukumannya juga jelas. Saya yang menetapkannya, saya yang menentukannya sebagai manusia. Oleh itu, apabila kita menyebut kitab suci, kitab suci membina sebuah dunia sekuler. Dunia yang suci. Dunia seperti itu tidak wujud tetapi kesuciannya hanya diperoleh apabila ia membina dunia di sini. Jika tidak kesucian itu hanyalah kesucian tergantung di udara, uhuh. apa yang perlu kita tanya ialah sejauh mana sebenarnya peta konsep yang dibawa oleh kitab-kitab ini, kitab-kitab suci, benar-benar berkesan dalam dunia kita. Bukankah manusia akan bertanya tentang dunia yang kita diami ini? Begitu banyak nabi, begitu banyak kitab suci, begitu banyak teori moral, begitu banyak ahli falsafah moral. Jadi apa hasilnya? Akhirnya pada zaman Jean-Jacques Rousseau, Akademi Dijon mengadakan satu pertandingan. Soalannya begini, manusia telah menghasilkan begitu banyak ilmu, begitu banyak budaya dan seni. Adakah semua ini membawa kebaikan atau keburukan kepada kemanusiaan? Sekarang Jean-Jacques Rousseau memberikan jawapannya terhadap persoalan ini. Ia tidak membawa kebaikan kepada kemanusiaan, malah sebaliknya membawa keburukan. Katanya ia membelenggu tangan dan kaki kita dengan rantai, tetapi menutupi rantai itu dengan bunga-bungaan. Sekarang, mengapa seorang ahli falsafah, seorang pemikir, mengeluh begitu banyak kemajuan sains? Kita sedar bahawa kita sangat mahir dalam mengumpul begitu banyak pengetahuan tetapi kita tidak dapat meletakkan kebijaksanaan di samping pengetahuan itu kita telah menghasilkan banyak pengetahuan tetapi kita terlepas memikirkan ke mana pengetahuan ini akan membawa kita iaitu kita mengabaikan pemikiran jadi setiap individu berhak untuk bertanya soalan ini mengapa terdapat begitu banyak ketidakadilan di dunia yang telah diturunkan begitu banyak kitab suci mengapa terdapat begitu banyak rasuah mengapa begitu ramai orang hidup di bawah paras kemiskinan jadi kita faham bahawa kita tidak kekurangan apa-apa dari segi pengetahuan malah kita mempunyai lebihan. Jadi sama ada al-Quran memberikan atau tidak memberikan pengetahuan masa lalu kepada saya itu tidak begitu menarik minat saya. Mengapa dia memberikan begitu banyak pengetahuan? Apa yang kamu katakan itu tidak bermakna? Apa yang akan berlaku jika dia memberikan sedikit pengetahuan? Apa yang akan berlaku jika dia memberikan banyak pengetahuan? Isunya ialah sama ada ia mendorong kamu untuk bertindak atau tidak. Al-Quran bukanlah sumber maklumat semata-mata, tetapi satu bentuk prestasi. Maksudnya ia cuba mengarahkan kamu kepada suatu tindakan. Jika tidak, ia hanya akan memberikan kamu satu senarai perkara yang perlu dilakukan. Pergilah lakukan semua ini. Mengapa ia bersusah payah menggunakan begitu banyak kata dalam 600 muka? Surat. Mengapa ia mengemukakan begitu banyak hujah dan alasan? Seluruh intipati adalah untuk mewujudkan seorang insan yang ingin berkomunikasi dengan orang lain melalui dunia emosi yang aktif pada saat ini, yang mempunyai keupayaan empati yang tinggi dan mampu merasai bersama membina detik membina momen itu sendiri malangnya kita melihat agama sebagai senarai perkara yang perlu dilakukan seperti seolah-olah ia hanyalah susunan ibadah kita beribadah dan hal perlu dilakukan itu sendiri pun adalah satu disiplin untuk membina momen maksudnya ibadah itu sendiri adalah satu disiplin untuk mewujudkan individu yang aktif dan dinamik pada saat ini ibadah itu indah seseorang akan melakukannya tetapi ia bukan sekadar itu Bukan hanya itu. Apabila anda menganggapnya hanya sebegitu, saya menyebutnya sebagai ketiadaan sejarah. Bukan nasib malang, tetapi ketiadaan sejarah. Maksudnya di luar sejarah, maka anda akan terpaksa berputar di tempat yang sama. Ya, baiklah Ustaz. Terima kasih banyak atas komen-komen anda yang bernilai. Anda telah berkongsi maklumat yang sangat berharga. Kami ingin mengucapkan terima kasih kerana membaca Al-Quran dengan sistem rujukan DWI. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Para penonton yang dihormati, hari ini kita telah berbincang tentang pembacaan Al-Quran dengan sistem rujukan berganda. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Selamat tinggal.